soalan tadi itu hanya boleh dikatakan soalan yang sangat general lah. Dia bukan pada bisnes saja. Kehidupan harian kita pun penuh dengan tekanan, stres. Maaflah, saya sejak saya terlibat diri dengan Persatuan Al-Akah ni, saya melihat sudut lain dah sekarang. Sebab ketenangan tu sebenarnya boleh kita manage. Sebab tu kalau kita belajar satu disiplin tu namanya stress management. Orang putih ni ajarlah kita suruh baca buku tu. Tapi dalam Islam, stress management ni bukan macam tu. Bukan pergi baca buku, sabar, bukan. Dalam Quran, membaca Quran itu membawa ketenangan. Itu aja sebenarnya. Sebagai seorang Muslim, sebagai seorang Islam, kita diajar, dididik supaya senantiasa tenang. Sembahyang tu mengajar kita supaya tenang lah. Kita sembahyang 5 kali sehari tu mendidik kita supaya tenang. Of course, ini general comment. Maknanya dalam konteks mengejar ketenangan, ada banyak cara. Satu konsep duniawi. Ada buku banyak. Salah satunya saya kata tadi, stress management. Ada disiplinnya, boleh belajar lah tu. Tapi sebagai seorang Muslim, kita jangan lupa ada kitab yang besar, yang segalanya ada di situ. Dan saya berasa sangat syukur dalam waktu saya terlibat dengan usaha membaca Quran ni, saya jumpa banyak perkara-perkara yang selama ini saya tak terfikir pun. Ada dalam tu, semua terjawab. Soalan semua ada, jawapan semua. Semua benda yang ada dalam kepala manusia semua ada dalam Quran. Cubalah baca terjemahan. Walaupun tak baca tafsir lagi pun, terjemahan pun alhamdulillah dah banyak dah kita boleh gali ya. Baik. Dalam bisnes, stres ni akan timbul kalau kita kena tengok karakter lah. Sebab tu kalau boleh kita dalam bisnes ni, dia balik pada ilmu. Kalau ilmu kita tidak mencukupi dalam bisnes, chances kita akan ambil hala tuju yang salah, decision making yang salah, pergaulan kelompok kawan yang salah, kita pergi berhutang banyak-banyak. All this contribute kepada stres yang kita hadapi. Tapi kalau kata kita ada ilmu, sekurang-kurangnya kita boleh minimize perkara-perkara yang boleh membawa stres. Sebab tu kalau kita tengok ya, orang-orang yang berniaga yang berjaya, dia cuba lari daripada stres. Tak, of course stres tu mari, kok mana pun stres tu mari, hidup kan. Satisfaction kita tak pernah sama. Kata orang manusia ni, bagi gunung tak cukup, harta nak lagi gunung lain sampai dia mati ya. Jadi nak elakkan stres tu, kita tengok orang yang berjaya ya, kita tengok tokoh-tokoh bisnes berjaya, dia minimize stres. Dia mengatur strategi yang betul, dia buat decision yang minimize stres. Dia sebelum dia involvekan dalam sesuatu bisnes, dia adakan risk management analysis. Projek dia nak buat tu, dia buat risiko dia setakat mana, segala macam lah. Segala tool dia guna supaya dia boleh minimize stres. Itu yang bezanya. Kalau kita tak ada ilmu, kita pergi bong masuk, itu kita akan dedah pada stres. Walaupun kita berniaga burger, jangan ingat berniaga burger tak ada stres. Stres sama je, stres level ni sama. Cuma yang burger tu modal kecil, tapi kalau dah orang tak datang dan sebenarnya stres build up tau. Build up bukan setakat itu yang kadang-kadang kita kesian juga. Dia bukan setakat diri dia expand pada keluarga dan sebagainya. Jadi tak pasal-pasal lah. Stres tu mainan hidup ya. Kita jangan take it terlampau serius sehingga kita rasa dunia dah the end of the world. Tak ada lah. Sebab kalau orang takut pada stres, saya rasa dia abnormal tau. Dia kena duduk di dunia yang dia duduk dalam lingkungan yang tak ada orang. Itu pun dia stres juga. Sebab dia duduk tak ada orang, dia akan stres dengan loneliness. Dia tengok tikus pun dia stres nanti. Sebab dia duduk seorang ni. Tapi kalau the moment you live dengan masyarakat, stres adalah satu faktor. Tapi apa yang saya pelajari daripada membaca Al-Quran, banyak ayat-ayat, surah-surah dalam Al-Quran mengajar kita
supaya kita jadi manusia yang lebih baik, lebih tenang, lebih berobjektif hidup ini. Apabila kita mencapai tahap tu, stres level hilang. Sebab apabila mari stres, kita kata siapa yang besar sebenarnya? Everything comes from God. So, kenapa yang kita nak stres? Kalau God tak jadi, tak jadi. Kalau God nak suruh, Tuhan kata dengan izin kun fayakun, jadi kita minta dengan Tuhan. Ada masalah stres, minta dengan Tuhan. InsyaAllah kurang dalam, kalau kita boleh amal daripada awal lagi, zaman sekolah lagi, zaman universiti ke apa, kita manage stres melalui pendekatan agama, insyaAllah kita akan jadi orang yang lebih, kata orang, lebih sempurna sifatnya. Ambillah peluang tu. I've experienced that. Because dulu, sejarah sikit lah ya, tak ada apa pun. Sebab dulu saya cuba menyelesaikan masalah melalui pendekatan dunia, pendekatan sekular yang diajar melalui buku-buku mengenai pengurusan, motivasi apa. Tapi saya dapati ini bukan menyelesaikan semua, bukan sebahagian, tapi dia tidak menyelesaikan masalah manusia secara total. Tapi the moment you start dekat diri dengan Al-Quran, baca terjemahan Quran, dekat diri dengan orang beragama, orang yang berilmu, tanya, baru kita nampak tu problem tu diletak secara perspektif. Kalau tidak, kita lihat tu macam berterabur tau. Kita menyelesaikan masalah seperti fire brigade. Apabila ada api, baru fire brigade datang. Kalau tak ada api, fire brigade tak datang. Takkan you tak ada api, you panggil fire brigade datang rumah saya, kenapa? Orang kata, kenapa orang ni? Jadi kita bersikap fire brigade hidup kita. Pendekatan dalam hidup, kita ambil pendekatan fire brigade. Ada api, kita pergi sembuh. Ada api, kita pergi sembuh. Jadi kita tidak ambil langkah pencegahan, langkah merancang masa pendek, masa tengah, masa panjang. Tak ada. Akibatnya kita life ni kita ambil begitulah. Ada masalah, kita solve. Tapi kalau kita lihat dalam pendekatan holistik yang diajar oleh Al-Quran, dia mengajar kita sejarah apa yang ada ni ke depan. Habis. The whole lifespan ni sampai complete. Sejarah macam-macam sejarah. Apa yang perlu anda lalui semasa hidup. Apa yang dijamin future ni yang kita tak nampak. Cuba bayang, mana buku ajar macam tu. Buku tu ajar apa yang ada dengan sejarah aja. Itu sebab kita tak mungkin boleh solve problem secara holistik. Tapi pada moment kita dekat diri dengan Al-Quran, jangan salah faham ya. Saya bersyarah, nanti kata you mari ke usahanan ni, ustaz mana duk syarah pula ni. Tak adalah, kerana saya nak kongsi, kebetulan saya ada peluang. Saya dapat lihat dua dunia tu. Saya dah mengalami dua dunia. Jadi saya senang boleh.